kita pergi dekat cara nak compute soalan ataupun kita nak buat pembahagian ubah baru, kita pergi dekat transform, kita pergi dekat compute variable. Dekat compute variable, lepas tu kita buat gini, dekat target variable tu kita tulis nama pembahagian ubah baru. Contoh soalan-soalan saya berkaitan dengan kaedah 5 soalan bahagia B berkaitan dengan kaedah. Jadi saya akan buat saya akan tulis pembahagian ubah baru saya kaedah 1. Okey. Lepas tu dekat untuk pergi dekat function group, pilih statistical, lepas tu pilih ni, kita masuk dari memory expression. Lepas tu kita pilih soalan-soalan bahagia B, B1, B2, koma, lepas tu B3 masuk ke koma, lepas tu B4 masuk ke koma lagi, B5. Okey, lepas tu kita tutup dengan kurungan. Okey, ni kita nak cari pembahagian ubah baru, pembahagian ubah untuk soalan bahagia 5. Terus kita okey. Okey, dia akan keluar dulu. Pergi dekat data lagi, data view, dan ini pembahagian ubah baru kaedah 1 dah semua dekat data view. Okey, terusnya kita pergi lagi buat compute variable untuk soalan bahagia C. Soalan bahagia C adalah bukan tak, soalan bahagia C ni berkaitan dengan bukan. Ini sama juga, kita reset balik, tulis ke satu. Sama juga, sama soalan bahagia C. Sebelum itu kita buat statistical dengan ini, kita masuk ke, baru masuk ke soalan bahagia C. C1, koma, 3, koma, C3, koma, 4, ini 9, koma, 9. Overview juga. Terus kita tengok dekat overview, ikan satu. Kita tengok dekat data view, ikan satu. Dia keluar gini kat kita. Tentu untuk cari pembahagian ubah. Lepas tu kita pergi pula untuk buat, untuk kita nak cari kekerapan setiap soalan. Okey, kita dekat analyze, descriptive statistic, frekuensi, kita reset balik, kita dekat frekuensi. Okey, kita pilih soalan, kita masuk ke semua ni, soalan bahagia B 5, kita semua. Di sini pilih statistik, kita pilih, kita pilih variable, kita pilih minimum, maksimal, lepas minimum, chart, kita pulang sama ada nak baca atau baca. Frekuensi, baca frekuensi, kita keluar dulu. Ini statistik keseluruhan soalan, 5 soalan. Ini media, ini maksimum, minimum,
deviation. Lepas tu itu frekuensi. Maksudnya soalan pertama kita beri satu kekerapan responden setuju ni sangat setuju adalah semua responden 22 orang. Okay, ini percentage, ini peratus. Lepas tu lah data-data ni kita nak masuk ke dalam bab 4 data dan balik ke bab seperti yang ni je. Sebab tu kalau untuk bahasa Arab kita tulis di variable je tu soalan-soalan bahasa Arab untuk dapat cara yang bahasa Arab. Okay, kita buat sini. Kita di sini kita buat analyze soalan bagus ni sama basic dia frequency kita detect kita masuk ke bahagian ini kita soalan okay, sama juga kita ketik ini kita dulu cak cak ini statistik untuk 7 kali bahagian frekuensi dia tu itulah total kemungkinan responden peratus responden menjawab analisis data yang diperoleh lah. Rasanya itu sahaja video untuk kita dapat data buat analisis soalan. Terima kasih.